Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu. Tuan-tuan, mari kita ukur iman kita dengan iman Abu Bakar. Keluarga Abu Bakar yang lewat masuk Islam ialah bapa Abu Bakar sendiri, iaitu Abu Quhafah. Tuan-tuan, Abu Bakar lama bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar tahu antara perkara yang kalau kita nak sebut dalam bahasa kita ni mengkelan, antara Nabi terkilan orang yang Nabi sayang tak masuk Islam, iaitu Abu Talib. Abu Talib membela Nabi, tapi Abu Talib tidak masuk Islam. Apabila Abu Quhafah, bapa Abu Bakar Siddiq datang, apabila diletakkan tangannya memegang tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berbaiat, berjanji baiat menganut Islam, Abu Bakar pabaka Abu Bakar, maka Abu Bakar menangis. Nabi bertanya, "Wa ma yubkika ya Abu Bakar?" Apa yang menyebabkan engkau menangis wahai Abu Bakar? Kata Abu Bakar, "Lau kana yadu ammika makana yadihi yaqirru Allahu 'ainaika aw 'ainaka ahabba ilayya min an yakun." Wahai Rasulullah, jikalah tangan bapa saudaramu Abu Talib berada di tempat bapakku sekarang menganut Islam, sehingga perasaan kau menjadi suka, lebih aku gembira, lebih aku suka daripada bapakku sendiri menganut Islam. Maksudnya, wahai Rasulullah, kalaulah Abu Talib menganut Islam sehingga engkau gembira, lebih aku suka daripada bapa aku Abu Quhafah menganut Islam. Maksudnya cinta Abu Bakar, hanya mau melihat Nabi gembira. Ketika itu Abu Talib sudah tidak ada. Tapi Abu Bakar tahu pada hari Abu Quhafah menganut Islam, dia gembira. Tapi dia teringat Nabi tak gembira sebab bapa kesayangan Nabi, saudara kesayangan Nabi yang menjaga Nabi daripada kecil, Abu Talib, tidak menganut Islam semasa hayatnya. Kata Abu Bakar, wahai Rasulullah, sepatutnya Abu Bakar menangis. Barangkali kita fikir, menangislah Abu Bakar gembira melihat bapaknya masuk Islam. Tetapi Abu Bakar menangis kerana mengenangkan dia gembira, Nabi tidak gembira ketika bapa saudara Nabi tidak masuk Islam. Kata Abu Bakar, kalaulah tangan itu tangan Abu Talib yang memegang tanganmu untuk masuk Islam, lebih aku suka. Kalaulah tangan itu tangan Abu Talib yang memegang tanganmu untuk masuk Islam sehingga hatimu, perasaanmu menjadi gembira, lebihlah aku suka daripada Abu Quhafah bapakku menganut Islam. Cinta yang mutlak yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di situ kita faham makna la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa walidihi. Tidak beriman seseorang kamu sehingga aku lebih dia sayang daripada dirinya, anaknya dan bapaknya.